Yang Allah Ta'ala Mengajar kepada para sahabat Dan kepada umat islam seluruh dunia Ginilah adab dia nah, Maka sudah Jangan panjang sangat kecek Kecuali tua umuh Dia ada hajak yang kata maka dulu lah Pakai tak kecek nah, Ini tak apa nah, Ini adalah adab di dalam umuh Nabi Sebab Di dalam satu riwayat mengatakan bahawa Nabi Buat walimah berkahwin dengan Zainab binti Jahsh yang Nabi buat jamuai. Maka inilah sebab boleh turun ayat yang ada di dalam lima, ayat 53 ni. Bih <tik> ajma'in amma ba'du. Saudara, saudari yang dikasihi sekalian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita masih lagi berada di dalam ayat 53 di dalam suratul Ahzab. Uh, oleh kerana huraiannya ada lebih kurang panjang juga, maka saya tak baca ayat dah. Baca terjemah sebab ayat ni kita baca dah baru ni. Ayat 53 di dalam suratul Ahzab, wahai orang-orang yang beriman. Janganlah kamu masuk ke rumah Nabi menunggu makan ni masuk kerana hendak makan bersama kecuali kamu dijemput untuk menghadiri jamuan bukan dengan menunggu-nunggu masa sajiannya maknanya belong pada makan ni belum masuk tak usah duk tunggulah tapi apabila dijemput di apa ni di di, di, di dijemput dipersilakan maka masuklah pada masa dia Supaya kita pergi ke mana-mana untuk makan itulah Jangan pergi kawan waktu, Tapi gilah terung waktu. Ataupun kalau dia kita lewat sikit pun, ceng luang na. Katanya kita lewat dan sebagainya. Nah, capo-capo kecik bahasa sesia Tetapi apabila kamu dijemput, maka masuklah pada waktu yang ditetapkan. Kemudian setelah kamu makan, maka hendaklah masing-masing bersurai. Sudah makan, jangan duduk panjang lagi. Eh, okay, kecek tu, kecek ni. Sebab ni adalah adab yang Allah Ta'ala mengajar kepada para sahabat dan kepada umat Islam seluruh dunia. Ginilah adab dia. Nah, makin sudah, jangan panjang sangat kecek. Kecuali tuwe umuh, yang ada hajak Dia kata makan dulu lah, pagi tak kecek. Ha, nah, ni tak apa. Nah, ni adalah adab di dalam umuh Nabi. Sebab di dalam satu riwayat mengatakan bahawa Nabi buat walimah berkahwin dengan Zainab binti Jahsh yang Nabi buat jamuan maka inilah sebab boleh turun ayat yang ada di dalam lima ayat 53 ni dan janganlah duduk berseneng-seneng dengan berbual-bual sesungguhnya yang demikian itu menyakiti dan menyusahkan Nabi sehingga ia merasa malu hendak menyatakan hal itu kepada kamu Nabi ni orang berjuru dia tak gamuk nak royak betul-betul katanya peliklah hai ya. sehingga dalam tafsir royak katanya nabi ni berulik alik ke masuk dapur ke tu baik ke pergi rumah bini tu ke rumah bini ni nabi royak katanya dia ada hajak tapi sahabat yang duduk kecek di panjang tu tak reti katanya nabi ada hajak tu hajak gapana amun Duk pehe katanya Nabi nak kecek nak buang, dengan puak-puak dia panjir lagi sekali. Bawa macam Nabi akak pun pun puak dia kecek dia panjir pula. Jadi duk to to, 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 cerita, cerita, cerita. Ha ni? Menyusahkan hati dan perasaan Nabi. Sedang Allah tidak malu daripada menyatakan kebenaran. Allah yang raya betul-betul. Raya betul-betul di sini artinya bila Nabi baca ayat sahabat yang gambar lalu. Lagu ni weh, tu heroyak dalam Quran. Sebab Nabi dia nak kecek, dia nak royak benar apa pasal cuit-cuit orang ni Nabi dia tak gamut. Keringcai Nabi ni tinggi benar. Kecuali Nabi kecek dengan syarat umum. Ada orang salah silap ke apa-apa, Nabi kecek umum. Orang yang kena kena atas ton dia jelah tu. Orang tu terasa sendiri jelah tu. Nabi tegur aku. Nabi royak aku. Ha, nah, tu gitulah. Dan apabila kamu meminta sesuatu yang harus diminta dari isteri-isteri Nabi, maka mintalah kepada mereka dari sebalik tabi. Nah, katanya jangan siapa duduk gau bebas doa oh, dengan isteri Nabi. Ada apa-apa kalau boleh hijab ataupun mintak ataupun kecek di sebalik tabi. Yang kecek tu, tu tu boba boba duk suka duk ngila tawa gotu goni dan sebagainya ni hal lebih lagilah. Nah, dalam adab Islam cara yang demikian lebih suci bagi hati kamu dan hati mereka. Ini adalah salah satu daripada perkataan Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu ketika dia kecek dengan Nabi maka Nabi jinjan. tiga perkara insyaallah nanti saya baca kepada kita berhubungnya dengan apa yang Allah Taala setuju seperti mana yang Umar pun nampak macam tu ataupun Umar nampak Allah Taala setuju mengikut apa yang menjadi hukum di dalam Islam. Dan kamu tidak boleh sama sekali menyakiti Rasulullah. Menyakiti di sini maknanya buat u jadi nabi tong ron tong ramkan. Tu makna menyakiti bukan nyakit roh. Nah, dia yang ada di dalam tubuh. Artinya tid, apa ni tidak sesuai dan hare dosa besar kalau sekiranya mana-mana orang okay? duk gi buat nama cemar nabi sama ada diri nabi keluarga nabi dan sebagainya. Hari hari sama sekali duk pergi kata kepada bini Nabi lagu tu lagu ni. Supang kata kepada Nabi juga. Dah dah habis. Dan tidak boleh berkahwin dengan isteri-isterinya sesudah ia wafat. Bini Nabi ni adalah ummahatul mukminin. Dikira sebagai ibu kepada semua orang-orang yang beriman. Sebab ada salah seorang sahabat boleh jadi dia tak tahu ke lagu mana Allah Alam lah Lepas ada Nabi mati Dia duduk kecek dalam klum dia Dia berazal. Dia katanya aku nak ambil bini Nabi Jadi bini Aku nak ambil bini Nabi Jadi bini aku Maka Allah Ta'ala buat turun ayat ni Tidak halal Bagi mana-mana orang Ambil bini Nabi Selepas daripada Nabi wafat Ini nah, benda-benda Hidup baca di dalam suratul Ahzab ni Banyak benda-benda yang menjadi pengkhususnya saya panggil. Maknanya cok cong cepok. Nabi boleh beristeri lebih pada pak. Nabi nak masuk gile, hok mano, nak duduk, nak setido, nak gapo. Hok ni hok nabi. Tidak mesti turut gile gile, hari masa dan sebagainya. pak ni hok ni pula. Bini nabi semua pak halal bagi mano mano gile. Selepas daripada nabi mati. Maknanya dia tak boleh nikah dengan siapa-siapa. Nah. Selama-lamanya Sesungguhnya segala yang tersebut itu adalah amat besar dosanya di sisi Allah. Ha ni. Borong semua selalu Dalam ayat ni adalah perbuatan yang demikian adalah apa? Inna dhalikum in kana la, kana inda Allah ya azima. Dalam nota kaki 147. Setelah diterangkan perihal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan keistimewaan-keistimewaan yang diberikan kepadanya. Maka mula ayat ini Allah Taala menerangkan hukum-hukum dan adab peraturian yang wajib dipatuhi oleh orang-orang Islam semasa mereka berhubung dengan baginda dan isteri-isteri baginda. Ha ni yang panggil adab. Adab yang Allah Taala sengaja ajar kepada sahabat pada waktu itu. Pas kita pun lagu tulah juga. Nah, nak masuk rumah siapa? Ya sebab ayat ni kecek hubungnya dengan masuk umuh. Bila masuk dalam umuh, kita kena ingat katanya sepada di antara kita dengan umuh orang, okay? ya ada tu. Mungkin katanya bila masuk pak tu, ikut boleh pergi belakang masuk dapur orang, masuk gapa, ha, tak boleh tu. Ha, tu. Ya ada juga setengah-setengah orang, okay? bila orang cun masuk pak, masuk sampai dapur, dah kawan dengan demo ni, kan ing, apa ni, uh, Ngaji, ngaji, sayak di budak-budak lagi. Duk berasa katanya boleh buat belakang, jangan walaupun kita dengan dia kecek mung boleh kelola boleh go boleh kan tapi dalam umuh dia let bang sing bang yang tak boleh kita dok buat mengikut sesuka hati kita tak boleh. nah gitulah ni ada masuk dalam umuh patu kena minta izin dulu nak buat apa gapo dalam umuh orang kena minta izin kalau tua dia tak izin kita masuk dalam rumah. Jangan masuk. Tua dia akak makan gapo harga lah. kita makan kita tak semakain hak hak kita tapi tua dia akak makan kalau dia, dia tua dia tak akak makan ni pun tak usah so makan gitu banyak perkara perkara yang ada di dalam dalam ajaran ayat 53 dalam surahul ahzab ni dalam ayat ini juga ada juga hukum-hukum dan adat peraturan yang mesti dipakai oleh orang-orang Islam dalam masyarakatnya di antaranya mana-mana lelaki yang ada hajat yang harus ia minta daripada perempuan, hendaklah ia memintanya dari sebalik dinding ataupun tabi atau sebagainya. Ini benar-benar bahasa -benar ini, gedah habis dalam dalam sangkum kita. Tak ada kira tino mana, anak siapa, bini siapa. Gelomok habis zaman-zaman dulu ni. alam Kerana mengikut adat kebiasaan eh, orang-orang perempuan semasa menjalankan kerja rumahnya, masing-masing tidak berpakaian. Tunggu ha? Eh? benda ni. Orang okay, tino tak kira okay. nak kelubung duduk dalam rumah. Dia buka tu buka ni, kadang-kadang duduk mengemis sebab dalam umur, dia dalam rumah dia dah. Pas rumah kita apa? Ni kira rumah. We jadi hijab dengan tersendiri. Jangan pintu duduk gohong. Orang okay, jalan tepi, orang okay, jalan depan rumah kita jenguk sikit ah, ha? Ya? sikit napa habis. Ya di pintu depan siapa dapur. Ha tu. Napa habis? Mak nak duduk. Duduk duduk, duduk duduk duduk, duduk mengemis rambut-rambut serban pintu-pintu jenela rumah kita hak ada cumi tu kena wie ada tabi, tabi jangan siapa ke syaitan orang okay? boleh tengok ataupun kita duduk dalam umuh kita boleh nampak orang okay? orang pun nampak kita duduk di luar umuh kita kelubung pakai hijab pakai molek tapi duduk dalam umuh orang boleh orang luar juga boleh tengok kita celah katanya kita umuh kita bukan hijab sebab tu umuh kalaulah kita nak buka juga pintu, kena ada tabir. Orang yang masuk dalam umur, orang jangan wis halal, pak berok masuk selalu. Tak boleh. Lagi ni. Buka lagi masuk dulu baru wis halai. Tak boleh juga. Bila kok pintu, kok, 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 Jangan duduk depan pintu selalu. Lik sikit tepi-tepi. Supaya apa? Boleh jadi tuwe dia buka tu. Kalau lah dia tak siap, tak pakai baju, tak ke apa. Boleh dia beringat-beringat tak nampak selalu. Lepas tu orang jatuh pula, orang lelaki pula. Jangan tak baju kita tu bek jumpa dengan orang. Benar-benar ni pasal ni, benar sah main. Tubek tak pakai baju, kadang-kadang pakai kain lepas lah, suara lalai tak pakai. Tubek jumpa dengan orang kecil, bobe, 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 bobe depan umur. Begitulah sangkum kita. Nak, baik-baik. Masing-masing tidak berpakaian yang lengkap melindungi anggota-anggota yang hara dipandai oleh lelaki ajnabi. Maknanya lelaki asing. Ini adab royak kepada orang-orang yang hidup dalam rumah tangga. Dengan orang, orang luar. Habis itu kan? Masa ada sikit lagi. Dalam hal ini, adab masuk di dalam rumah. Ada di dalam sahih Al-Bukhari dan Muslim. وما بن الخطاب أما بن الخطاب رضي الله عنه وافقت ربي عز وجل في ثلاث قلت يا رسول الله لو اتخذ من مقام إبراهيم مصلَّى فأنزل الله تعالى وَاتَّخِذُوا من مقام إبراهيم مصلَّى سأتجمل صلصاره أما يلا قالت إنه أكون يدي Muafakoh molek. Benar hak aku duk cita-cita lamu yang aku duk nok. Maka Allah Taala Tawab senang. Benar tu. Nabi giroyak kepada itu. Umar giroyak kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Banyak katanya wahai Rasulullah. Allah Taala muafakoh, Ha saya dak mikir duk cita-cita ni. Ada dalam tiga perkara. Ya, ya Wahai Rasulullah. Kalau moleknya, ambil lah tepat solat. Maknanya ketika berada di keliling Kaabah, semayalah di maqam Ibrahim. Maknanya di tepi Kaabah. Maka Allah Ta'ala waktu itu mengajak, mim مِنْ مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُسَلَّةِ Hendaklah kamu solat di maqam Ibrahim, iaitu tepat yang adanya tapak kaki Nabi Ibrahim yang ada di tepi Kaabah ani nah, bagi siapa yang berkemudah maka semayalah di situ wa qultu ya rasulullah inna nisa'aka yadkhulu yadkhulu alaihin albir wal fajir falu hajabtuhunna wahai rasulullah isteri-isteri nabi ni orang baik pun masuk jumpa orang tak baik pun masuk jumpa maknanya orang beju orang tak beju walaupun dia di zami Nabi itu sahabat Nabi belakang tapi Umar ni dia suruh Nabi beringat-beringat kepada isteri Nabi kalau molek hijabkanlah isteri Nabi ni Umar sana kepada Nabi maka Allah Taala waktu turun ayat apa fa anzalallahu ayatal hijab Allah Taala waktu turun ayat hijab salah satu riwayat Umar makan sekali dengan Nabi ada salah seorang isteri Nabi makan sekali. Ini ni nak ayat katanya zaman Nabi ni ada Nabi makan hidang sekali. Nabi bini dia dan Umar. Tiba-tiba, ini ada satu riwayat dah saya riwayat. Nak ambil lauk ataupun nak jepuk satu perkara. Umar nak jepuk, bini Nabi pun jepuk juga. Pah, dia belaga tangih, Nabi buat tak tahu. Nabi nampak dah. Tapi Nabi buat palai buat takuti gitu. Sudah makan siap. Si pe Uma Umar bisik dengan Nabi, "Nabi, lebih moleknya hijab dan makanlah suku-suku." Tengok. Alhamdulillah, duduk tak lama, ayat hijab turun. Ni nak ayat katanya, "Umar, dia nampak" Wa qult li azwaaj wa qult li azwaaj an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lamma tamala 'alayhi fil ghirah asar rabbuhu in tallaqa kunna ayubdilahu azwaajan khayran min kunna salagi dengan apa bini bini nabi yang tak puas hati dengan nabi ada setengah-setengah bini terutamanya ayat yang saya baca saat ni protes daripada Aisyah dengan Hafsah. Nabi ada bini banyak orang. Okay. Tapi Aisyah dengan Hafsah mula panpuan. Dua orang di kalangan gama-gama isteri Nabi sehingga buku go buku ni ada di Nabi, di isteri dia dan Nabi. Nabi mengaju sehingga Allah Taala waktu turun suratul tahrim, ya ayyuhan nabi, lima tuharrimu ma Allah Laki. Wahai Nabi, buat apa Nabi duk perhara benda yang Allah Taala halal kepada mu? Tabdari mardata azwajik. Mu duk cari seorang hang pun prayot ataupun mu duk cari keredaan isteri-isteri mu ke? Ni tu hatik Nabi, royak katanya Nabi, kena ada cut yun ti kem keng, keng. Yang duduk on dengan isteri itu, isteri ini kadang-kadang mahu hidup mengadu, ha, kadang-kadang mahu hidup pertuang, mari gotu, mari gani. Sehingga Nabi becek semua dengan isteri Nabi tidur dalam masjid. Tak tidur dengan mana-mana isteri dia dalam satu cuang masa pendek. Allah Ta'ala waktu orang ayat. Hei Nabi, mung tu ayat kepada isteri-isteri mung semua, kalau sekiranya mung nak cerah semua, nak ambil orang lain mari jadi bini, Allah Ta'ala kuasa boleh buat. Kalau kecek bahasa kampung mudah-mudah. Hei bini-bini. Jangan hidup beragai weh Ha gitu. Jangan hidup payah bahasa. Jangan hidup payah kira. Siti duduk di Nabi. Kalau sekiranya dia nak cerah. Puak mung semua sekaligus. Allah Ta'ala akan ganti dengan ke apa? Muslimatin. Mu'minatin. Qanitatin. Taibatin. Abidatin. Saihatin. Thayibatin. Wa abkara. Kalau dah tu. Tu hak kepada isteri-isteri Nabi. Kalau lah Nabi cerah pokok-pokok mum semua, Allah akan ganti dengan orang-orang perempuan yang muslimah mukminah, yang rajin beribadat, yang jujur, yang baik, anak muda ke, janda ke, apa. Tu hak kuasa belaka. Lepas pada turun ayat ni, bini Nabi semua semua belaka. Geti selalulah katanya ning adalah Siti dan hak bagi Nabi. Ya nak gile bining mana go tu go ni ni hak dia. Tapi tu pun nabi dia ya tak biasa. Tak ada di antara isteri-isteri dia. Semua dia ada belaka tapi hati dia ya tak boleh buat ada. Supaya hadis yang saya baca kemarin Nabi rayak rabai kepada Allah Ya Allah Hak mumbui kepada aku Aku boleh jalan mengikut gilirnya Dan pembahagia masing-masing tapi hati aku, aku tak boleh bagi. Nak ayat katanya, hati, hok ni, semula jadi. Orang ada ada bining banyak-banyak orang, dia ada lah, bining ni molek sini, bining ni molek sini. Ada hok ni kupik, hok ni kedekuk, hok ni baik, hok ni murah hati, hok tu begitu, dan sebagainya. Condong hati. Yang Nabi mengaku, ayat katanya, dia tak boleh buat. We belaka di antara, isteri-isteri yang dalam hati lah Hazahi Alhamdulillah Ayat dalam surah tu tahrim pun turun Fana zalat kathalik Dan ayat ni pun turun Alhamdulillah Ada lagi dah Tengok sikit sebanyak Esok lah Kita perambi Huraya ayat-ayat ni Sebab Kita tak ada nak gaduh tak Rui-rui Rui-rui insyaAllah Kita dapat Pahal banyak gapo yang Ada di dalam Setiap ayat Mudah-mudahan Allah Ta'ala cucuri dan rahmat kepada kita hidayah dan pemahaman di dalam ayat-ayat al-Quranul Al Karim. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.